Okay, tadi kita berhenti di sini iaitu quantitative sampling. Okay, yang itu lebih kepada dia punya, kalau kita tengok di sini adalah important issue iaitu lebih kepada sampling bias. Okay, sampling bias, there are some aspect to be researcher sampling design creates bias in the data. Okay, and then 3 fundamental step iaitu identify a population, define the size sample. Yang ini biasa, kita nak define the size sample, select the sample, and then okay, this one is a type of sampling in quantitative research. Divide by 2. Kita dah bincang sebelum ni, we are discussed before our previous class about the probability sampling and non-probability sample. This was just a review. And then selecting of random sample. Okay, no has probability sample. The best method to achieve the representative sample. Representative adalah perwakilan lah. Okay, mewakili dia punya population. Itu ada 4 techniques. Yang pertama kita panggil dia iaitu random, stratified, random, cluster and systematic. Ini adalah teknik-teknik yang kamu boleh pilih lah untuk menggunakan atau memilih dia punya random sample. Okay, random sample ada advantages dan juga disadvantages. Iaitu advantages adalah easy to conduct, high probability for achieving representative sample. Okay, meet assumption of many statistical procedure. Untuk yang disadvantages, kita ada identification of all members of population can be difficult. Contacting all members of a sample can be difficult. Kita nak mungkin dia punya tu nak konteks untuk berhubung agak sukar lah. Ini adalah kelemahan bagi random sampling sebab kita tak tahu kan sebab random. Okay, and then selection process, dia ada lebih pada selection process iaitu identify and define the population, determining the desired sample size, list of members of population, assign all members on the list a consecutive number, select an arbitrary starting point from the table from random number and read the appropriate number of digit. Appropriate number of digit. Ini lebih kepada sama juga yang sambung yang tadi iaitu selecting random sampling. Selecting random sampling iaitu under random sampling. Okay, still under selecting random sampling sample iaitu kita under stratified random sampling menggunakan kaedah bertingkat ataupun stratified random sampling. The population is divided into 2 ataupun more group. Dipanggil call the strata. Okay, strata. Mungkin strata ataupun according to some criteria such as geographical location, grade level, age dan sebagainya lah. Ini lebih kepada dipanggil sampel bertingkat. Sampel bertingkat maksudnya dia lepas kita pilih, lepas tu kita pilih lagi bergantung kepada according to some criteria lah, some criteria ataupun such as geography, location and so on. Okay, next is stratified random sampling. Masih lagi continue. Kita tengok di sini ada advantages dan juga disadvantages of stratified. Kita ada di situ more accurate sample. Ini lebih accurate, menggunakan stratified lebih accurate, can be used for both proportional and non-proportional. Berkadar terus ataupun proportional dan non yang tidak berkadar terus sample. Representation of subgroup in the sample. Dia punya kelemahan ataupun disadvantages.
identification of all members of the population can be difficult, agak sukar sikit lah. Okay, identification members of all subgroup can be difficult. Okay, ini lebih agak sukar, dia punya kelemahan dia itulah. Okay, untuk pasti sama ada dia punya population ataupun subgroup of population agak sukar. Okay, and then dari segi in term of selection process, identify and define the population, determining the desired size sample, identify the variable in subgroup, contohnya tadi serata tadi, for which to want to be guarantee appropriate representation, and then classify of member of the population has members of one of the identified subgroup. Ini dia punya classified random under selection of process. Okay, kita lihat gambar rajah ataupun figure, iaitu yang dipanggil sebagai random sample of stratified random sampling lah. Kalau tengok kat atas tu dia ada list of client, lepas tu kita serata, dia panggil serata, mungkin serata ataupun dalam bahasa Inggeris not sure lah, mungkin serata lah. Okay, lepas tu kita pecahkan kepada 3 bahagian, 3 kumpulan grup. Lepas tu yang bawah tu yang kita ambil sebagai kita punya, daripada ketiga-tiga bahagian tadi tu kita pilih sekali lagi. Dia ada 2 peringkat, sebab itu dipanggil stratified random sampling kan. Lepas kita dah list of client, lepas tu kita strata, kita pilih lagi sekali, dan lepas tu kita ambil dia punya sampel. Itu yang dipanggil sebagai stratified. Mungkin lebih faham melihat pada gambar rajah ni. And then kita pergi kepada cluster sampling, iaitu the process of randomly selecting intact group, not individual, within the defined population sharing similar characteristic. Cluster location within which an intact group of members of the population can be found. Example, neighborhood, school, district, ataupun school, dan juga classroom. Ini dia panggil cluster. Cluster sampling. Cluster sampling continue, dia ada advantages and also disadvantages. Kalau under advantages, very useful when population are largest and spread over a largest geography region. Ini lebih baik kalau kita ada population tu lebih besar. Okay, convenient and expedient. Okay, ini adalah lebih mudah untuk dijalankan. Do not need to name, tidak perlu namakan of everyone of population. Yang keburukan dia adalah representative is likely to become an issue. Ini mungkin akan jadikan isu lah. Kenapa pula tak pilih, kenapa pilih dan sebagainya kan. Itu yang perwakilan tu adalah dijadikan sebagai isu. Okay, yang in term of selection process, kita ada several of item here, iaitu pertama sekali identify and define the population, determining the desired size sample ataupun sample size, identify and define logical cluster, list of cluster that make up the population of cluster, estimate the coverage, estimate the average number of population members per cluster, determine the number of cluster need by dividing the sample size by the estimate size of cluster, randomly select the need number of cluster, and then last one is include in the study all individual in each selected cluster. Okay, and then this one is cluster sampling. Dia punya figure, kita lihat di atas sana kita ada population
terbagi kepada 3 lah. Contoh, bagi kepada 3 bahagian. Okey, iaitu cluster 1, mungkin cluster 2 and cluster 3. Lepas tu randomly sample within each cluster. Jadi kita nak pilih daripada cluster-cluster itu, sama ada kita ambil sebahagian daripada cluster tu, daripada sample 1, sample 2 dan sample 3, daripada cluster-cluster 1, 2, 3 tu kan. Jadi itu dia punya cara untuk cluster sampling. Okay, now we are going to selecting random sample. Pertama sekali kita pergi kepada systematic sampling. Okay. Selecting is very subject from a list of the members of population. Ini lebih kepada systematic lah, lebih statistik. Dia punya advantages very easy done. Dia punya keburukan ataupun disadvantages, subgroup. Some members of population don't have a equal chance of being included. Ini dia. Ini systematic ni mungkin some member dia tak ada peluang lah untuk don't have an equal chance. Mungkin tidak ada peluang untuk masuk dalam systematic sampling. Okay, mungkin ada gangguan sedikit. Okay, next, under selection of process, identifying and define the population, determining the desired sample size, okay, obtain a list of population, determining the K is equal to by dividing the size of population by desired size, sample size, start at some random place in the population list. Take every K individual on the list. Ini dia punya cara pengambilan ataupun cara pemilihan yang dibuat menggunakan systematic sampling. Okay, ini adalah example, ada selection sample of 25 door room in your college dorm. Okay, next make it a list of all room number in the dorm. Ini adalah contoh lah. Okay, ada example, mungkin ada 10 room, ada 10 bilik. Okay, yang kita nak pilih hanya cuma 25 bilik saja. Jadi itulah, ini sebagai contoh yang dibuat. You boleh baca lah, ini contoh ni. Boleh tengok macam mana cara yang dibuat untuk dapatkan dia punya sampel. Iaitu akhirnya kita boleh dapat dia punya nilai, dia punya sampel yang diperoleh, iaitu 25 room yang telah dipilih.